Ya. Pengalaman gue membeli set lah. Ini sih tak nak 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 kau. Ya, seorang. Depan. Enemy spotted. Good. Enemy spotted. I have the spike. Aku pakai S. Oh. Got 3. Siapa? Kena tu. Ada kawan aku healing you. Siapa antara tawang tu? Lama gila. Oh mati. Last player standing. Daniel tu. 30 seconds left. Ayah. Call me tech support again. I'm home.